Salah satu keunikan yang terdapat dalam kehidupan etnik Sabah dan Sarawak ialah minuman tuak. Tahukah anda, tuak dihasilkan dengan memeram makanan seperti ubi kayu, nasi atau beras pulut dengan ragi? Tuak menjadi elemen penting sebagai bahan utama dalam upacara ritual dan hari besar seperti perayaan tahunan oleh masyarakat Iban, Malanau, Dayak dan suku-suku kaum etnik yang lain. Lazimnya, tuak dijadikan kepada tetamu sebagai minuman alu-aluan semasa hari pesta keamatan dan hari gawai yang disambut selepas musim menuai pada setiap tahun. Dalam konteks sains hari ini, apakah tindak balas kimia yang terlibat dalam penghasilan tuak? Jawapannya amat mudah. Sebenarnya, tuak ialah sejenis minuman yang disediakan melalui proses penambaian. Penambaian ialah penguraian molekul besar seperti karbohidrat iaitu sukrosa atau glukosa kepada molekul kecil seperti etanol oleh yeast. Yeast merembeskan enzim zimase yang menukarkan glukosa kepada etanol dan karbon dioksida. Sebagai peringatan, tuak dapat membawa kesan yang mudarat seperti mabuk, khayal dan muntah sekiranya diminum berlebihan.